Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahmi daripada FAL Service, dan hari ini saya nak kongsikan dengan korang tentang restore point. Okey, restore point ni apa? Restore point ni adalah satu point ataupun satu save point di mana kita simpan keadaan komputer kita, laptop kita di dalam keadaan yang baik. Okey, so sekarang ni contoh, kalau korang dah install driver, korang dah install software yang korang pakai, dan kemudian korang nak simpan ni sebagai point yang terbaik untuk korang punya laptop lah ataupun komputer. Okay, so korang boleh simpan benda tu, dan kemudian kalau andai kata ada virus ke ataupun ada program korang yang ada masalah ke, ataupun mungkin korang punya Windows crash, tak boleh nak masuk langsung, so korang boleh revert balik kepada restore point tu. Okay, so macam mana nak buat, saya akan tunjukkan pada anda. Okay, untuk buat restore point, korang boleh buat yang ni mana-mana Windows pun boleh. Windows 7, Windows 8, Windows 10, semua boleh. So korang tekan start dan kemudian korang tulis restore point. Okay, so kat sini dia ada tulis create a restore point, korang tekan je. Okay, so macam sekarang ni dia disable, so korang tekan configure. Okay, turn on system protection. Okay, this space usage ni, ini terpulang kot, tak ada masalah. Okay, kemudian korang tekan create. So sekarang ni kira yang dalam keadaan sempurna kan, so korang tulis complete. So tekan create. So dia akan ambil masa sikit. Okay, so bila dah siap, okay, andai kata korang ada masalah, korang boleh tekan system restore ni. Okay, so dia akan keluar pop-up macam ni, dan kemudian korang tekan next. Macam ni. Macam ada sesetengah dia akan buat sistem restore ni, restore point ni automatic, tapi ada sesetengah yang kita kena buat secara manual. So macam ni kita buat secara manual lah. Okay, so lagi baik macam ni, dan kemudian korang just tekan next. Okay, lepas tu bila korang tekan finish tu, dia akan restart balik dan dia akan pergi balik kat point sekarang. Kalau sekarang ni saya buat memang sama je lah. Okay, so sampai sini saja video tadi ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahmi, signing out.